Sini nama dia Ketam Gunting. Kalau nak compel rumah orang ataupun kita nak cuba merompak ataupun nak sambung rumah orang, ini alat dia. Sekarang saya nak tunjukkan bagaimana alat ni berfungsi. Okey, tengok eh. Ini saya nak cuba merompak pusat komputer. Mula-mula buka. Make sure dia betul-betul mengam. Ambil ruang yang lebih. Okey. Agak dah sedap oh. Kan. Atuk. Kena kuat sikit. Tak boleh. Tak boleh. Sebab toilet ni original. Harga dia 300 lebih. Kita sambung ke episod yang kemudian.